Yang Amat Berhormat Perdana Menteri hanya berkongsi dengan Jemaah Menteri berkenaan dengan pembincangan yang PM telah mengadakan dengan Presiden Jokowi daripada Indonesia. Presiden Jokowi telah memaklumkan kepada PM waktu beliau menerima vaksin daripada Sinovac. Beliau tak rasa apa-apa, cuma rasa mungkin letih sikit, itu saja. Dan Perdana Menteri telah menjangkakan mungkin itu juga apa kesan sampingan yang yang dijangkakan. Ya, namun demikian, saya pun telah tanya Yang Amat Berhormat Perdana Menteri supaya Yang Amat Berhormat sama ada Yang Amat Berhormat telah bincang dengan doktor peribadi sebelum menerima vaksin, dan PM telah maklumkan bahawa doktor peribadi beliau telah memberi kebenaran, green light, yeah, to go ahead with the vaccination. So insyaAllah ia akan berlangsung dengan lancar nanti. Kenapa Yang Amat Berhormat telah memilih diri sendiri antara pertama yang akan menerima vaksin? Ini kita telah bincang di tingkat Jemaah Menteri adalah untuk memberi keyakinan kepada orang lain, ya, bahawa vaksin ini selamat. Ada yang masih lagi ragu-ragu walaupun vaksin ini telah pun diuji puluhan ribu orang di seluruh dunia. Malah sekarang ini bukan hanya diuji, telah pun diberi kepada 100 juta lebih di seluruh dunia, ya, dan tidak ada apa-apa kesan sampingan yang serius yang kita yang telah dilaporkan yang disebabkan oleh vaksin ini. Jadi di Malaysia kita nak bagi keyakinan bahawa kalau ketua kerajaan sendiri telah mengambil vaksin dan tidak ada apa-apa kesan yang buruk dan sebagainya, ini boleh meningkatkan lagi keyakinan orang ramai kepada vaksin, ya. Dan yang kedua, of course, adalah berdasarkan kepada penilaian risiko. Penilaian risiko, Perdana Menteri berjumpa dengan ramai orang setiap hari. Dan ini melibatkan satu keadaan di mana beliau terdedah dan orang lain juga terdedah kepada beliau. Sebab itu kita juga telah buat penilaian risiko dan didapati bahawa mereka yang sentiasa bersama dengan orang ramai seperti ahli politik dan sebagainya boleh dikira sebagai antara senarai keutamaan. Yeah.